Cuaca panas menjadi antara alasan bagi individu yang dikesan tidak berpuasa dalam 75 siri serbuan dijalankan Jabatan Agama Islam Negeri Johor sejak awal Ramadan lalu. Ketua Pengarah Penguatkuasaan Jabatan Agama Islam Negeri Johor, Zulkafli Muhammad berkata, pihaknya sudah mengeluarkan 97 notis kesalahan kepada mereka yang didapati tidak berpuasa dan makan minum di kawasan awam secara terbuka sejak Ramadan pertama hingga 21 April. Menurutnya, sebanyak 23 notis kesalahan juga dikeluarkan kepada pemilik kedai kerana menjual makanan dan minuman kepada individu tidak berpuasa. Beliau berkata ketika sidang media ops kesan di sekitar Tampoi dan Jalan Abdullah Tahir.